Dan sebelum itu, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi pagi tadi meluangkan masa kira-kira 30 minit bersama penduduk setempat bersarapan di sebuah warung di JT Hutan Melintang. Ketibaan beliau di warung milik Muhammad Kamal Idris pada pukul 9.30 pagi itu disambut hampir 100 masyarakat setempat. Terdahulu, beliau turut meluangkan masa beramah mesra dengan penduduk setempat sebelum menikmati juadah sarapan pagi yang disediakan. Makanan seperti roti canai, nasi lemak, mi goreng dan teh tarik antara juadah yang disediakan. Sudah menjadi rutin buat Timbalan Perdana Menteri bersarapan bersama penduduk setempat apabila pulang ke kampung. Dalam majlis berkenaan, beliau turut meninjau keadaan JT Hutan Melintang dan bersetuju untuk menaik taraf JT berkenaan dengan peruntukan RM600,000.